Lebuh Raya Central Spine Route CSR bagi laluan mentara ke Merapuh mula dibuka hari ini dilihat dapat mengurangkan risiko kemalangan selain mengurangkan kesesakan lalu lintas di Jalan Persekutuan untuk ke Kelantan. Selain itu, jajaran CSR membabitkan 6 pakej pembinaan turut meningkatkan keboleh sampaian dan pergerakan laluan ke Pantai Timur. Dan jalan ni walaupun dia namakan lebuh raya, bukan lebuh raya sepenuhnya. Jadi kena berhati-hatilah. Jaga speed, yang penting keselamatan, keselesaan. Jadi pastikan kita mandu secara berhemah. Jadi kita tidak mahu nanti berlaku kemalangan disebabkan adanya speed. Bila dah tengok highway ni nak laju kan. Jadi berhati-hatilah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan laluan projek Central Spine Road CSR Section 3E1 mentara ke Merapuh bersama Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rusdi Wan Ismail siang tadi. Jalan mentara ke Merapuh dan telah boleh digunakan. Dan ini juga bermakna mana-mana rakyat negeri Kelantan ataupun rakyat negeri Pahang yang berada di Kelantan, rakyat Kelantan berada di Selangor, Pahang, boleh balik menggunakan lebuh raya ini sebelum hari raya haji ini. Walau bagaimanapun tertakluk kepada keputusan kerajaan pada hari Isnin lah, bersabit dengan PKPP COVID-19. Beliau yakin pelaksanaan projek CSR menghubungkan Kuala Kerai, Kelantan ke Simpang Pelangai di Bentong Pahang dapat disiapkan mengikut sasaran pada tahun 2023.